Push-ups. Move. 1. Improve your range. 2. 3. Go down. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Rest. Walking lunges. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. Start. 1. 1. 2. 2. Turn back. 3. 3. 4. 4. Get back. 5. 5. 6. 6. Come on, get back. 7. 7. 8. 8. Turn. 9. 9. 10. And rest. High plank. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Get down. 2. And start. 1. 2. 3. Get down and hold. 4. 5. 6. 7. 8. 9. And up. Calf raises. 1. 2. 3. 4. Single leg calf raise. 7. 8. 9 and start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Last count. Start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 and 1. Relax. Nice.